السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين إمام المتقين سيد غر المهجلين سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وتابعين لهم بأسان إلى يوم الدين أما بعد ينبر بحجة Tuan مجلس Yang saya hormati sahabat saya Ustaz Syed Ahmad Al-Haddad Yang saya muliakan pengurusi serta sekalian ahli lembaga jawatan kuasa petakbir Yang mana berada pada malam ini Yang saya muliakan juga eksekutif dakwah Ustaz Selamat Tuan Imam, Tuan Bilal, Ibu-ibu, Tuan-tuan yang saya hormati sekalian Apa khabar semuanya baik? Alhamdulillah Alhamdulillah segala puji dan syukur hanya kepada Allah Subhanahu Wa Taala kerana pada malam ini kita dipertemukan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Mudah-mudahan masa yang kita isikan ini dianggap sebagai ibadah di sisi Allah. Tak lain dan tak bukan untuk memuhasabah diri kita, ya, mempertingkatkan pengetahuan kita dan memperbaiki diri kita menjadi seorang Islam yang baik dan mudah-mudahan semakin hari semakin baik dan akhirnya menjadi hamba Allah yang terbaik insyaallah. Amin. Amin ya rabbal alamin. Muslimin dan muslimat rahimah Bila kita nak kata cemerlang ni terlalu luas, ya. Banyak benda kita boleh cerita pasal cemerlang-cemerlang ya. Tetapi kita nak memperbaiki diri, macam mana nak mencemerlangkan diri kita lah. Yang pertama nak memperbaiki dan mempertingkatkan pandangan Allah terhadap diri kita ia ya tak bukan hanya tinggi di mata manusia tetapi tinggi di pandangan Allah Subhanahu Wa Taala oleh kerana itu tak lain dan tak bukan ni tuan-tuan walaupun kita tak menafikan bahawa kita ingin hidup cemerlang satu hari ni dalam satu hari ni kita sembahyang berapa kali tuan-tuan paling kurang lima kali dan sembahyang kita pula dengan di, diiringi dengan laungannya azan apa azan kandungan azan yang nak digambar kepada kita? Hayya 'alal falah. Hayya 'alal Maknanya marilah kita menuju kejaya kejayaan. Marilah kita menuju kecemerlangan. Pasal intipati hidup manusia ialah untuk berjaya. Kalau berjaya puaslah dia. Kalau tak berjaya makna sedihlah dia. Dia tak dapat mencapai apa yang dia nak dalam hidup dia memang kita tak nafikan. Sebab itulah kita tak boleh capai sesuatu dalam hidup melainkan dengan disuluh dengan ilmu pengetahuan. Oleh kerana itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda, "Kun aliman au muta'alliman au mustami'an au muhibban wala takun KHAMISAN fatuhlak." Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, Jadilah kamu orang yang berilmu. Kalau kau tak dapat jadi orang yang berilmu pun jadilah orang yang muta'aliman. Ya. Ya muta'aliman orang yang belajar ilmu. Au mustami'an, au muhibban atau orang yang suka dengar ilmu. Ha, ya tak? Bukan maknanya bukan alim saja dengar pun jadilah datang-datang datang kuliah. Au muhibban kalau tak jadi orang dengar pun suka. Ya tak? Kalau tak pergi buatlah ruginya aku tak dapat pergi ya ya pasal apa ada dapat belajar ilmu adalah dapat sesuatu au muhibban suka kalau tak pergi tak jumpa muka pun ada juga sumbangan dia apa-apalah ya nak buat amal, lah, apalah au muhibban cinta ada perasaan kasih kepada ilmu wala takun khamisan fatuhlak dia kata jangan kau jadi orang yang nombor lima. ya apa maksudnya fatuhlak dah, dah pergi belajar pun tak nak apa pun tak nak apa apa mama apa pun tak ada ya kritik aja yang ada ya tak kau nak pergi belajar agama ni nak jadi apa tuan imam ke kau nak jadi tuan bilal ke ha? kau nak belajar macam terror sangat aja nak jadi apa ah ini yang kita tak nak tuan-tuan kan kritik banyak ya tak buat tak ada kritik yang bah, banyak sebab itulah tuan-tuan muslimin dan muslimat rahimakumullah bila kita nak cakap pasal perubahan ya pada perubahan pada diri dia mesti berpunca daripada diri kita sendiri kita yang mau sebab Allah Subhanahu taala telah banyak berpesan di dalam al-Quran di antara yang Allah pesankan kepada kita apa yang Allah katakan apa innallaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim Allah tak akan pernah nak merubah diri kamu ataupun sesuatu kaum ataupun siapa kamu ni melainkan kamu ni ada keinsafan ada kesedaran nak merubah diri kamu. Inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah tak akan berubah dari sebuah kaum melainkan dia nak berubah diri dia sendiri. Jadi mesti ada kesedaran. Ya, kesedaran yang mana datang daripada pertolongan Tuhan. Ya, pertolongan tu Tuhan. Datang daripada apa? Daripada kesedaran daripada hati kecil kita. <coughs> Kalau kita nak balik le tuan-tuan ya. Kalau kita balik pada sejarah, kita belum sampai peristiwa hijrah. Bila kita cerita cemerlang ni banyak kepada masalah hijrahnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kita lihat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ni, kita ambil daripada inti pelajaran daripada hari kelahiran junjungan persuruh alam Nabi besar kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi punya kekuatan ni Orang dulu bila dengar nama Islam Gerun dengan Islam Segan dengan Islam Ya tak? Zaman Ottomania <coughs> Orang rasa sanjung kepada orang-orang Islam Sebab tu hari ini Kalau kita lihat di Science Center Dia ada Sultan Sain Sultan of Science Betul ke tak betul? Tahu ke tak tahu? Tak tahu buat-buat tahu je lah Dekat Science Center ni susah sangat Kalau semua tak tahu Ya Science Center ni orang tengah buat satu pameran Tentang kedoktoran dalam Islam dia kata orang yang pertama yang menciptakan alat-alat pembedahan adalah orang-orang Islam. Dari situlah belajar orang yang bukan is Islam. Ya tak? Satu ketika dulu orang-orang Islam orang pandang pun gerun orang pandang dia pasal bijak bijak orangnya. Tapi pada hari ini kata Nabi saw saya ti ala ummati zamanun saya ala ummati zamanun saya ala ummati zamanun akan datang kepada umatku ini satu zaman, satu zaman, satu zaman. Pada ketika itu kamu seperti buih-buih di lautan. Ya tak? Kamu dimakan oleh musuh-musuh kamu. Sahabat pun bertanya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ya Rasulullah, kita sedikit ke pada waktu tu sampai kita ni boleh di apa tu dilanyak begitu sekali dengan orang luar orang boleh tak segan-segan nak bercerita tentang orang Islam ya tak bangsa lain tak ada apa-apa bangsa lain jual segan eh nak tahu Islam semua nak bercakap tentang Islam semua nak kritik Islam semua nak apa ya adakah kami ni sedikit pada ketika itu ya Rasulullah apa kata Nabi sallallahu alaihi wasallam la tidak, bahkan kamu adalah ramai. Antum karusak, karusak ilfil Kamu banyak seperti buih-buih di lautan. Buih kuat ke tak kuat? Buih kuat ke tak kuat tuan-tuan? Nampak banyak, tapi kuat. Tak kuat. Pasal apa buih itu tak kuat? Tak ada, kita kata tu tak ada tak ada identiti yang kukuh yang boleh menguatkan mereka. <tuh> Awak tekan je, benda buih itu pun boleh meletup. Pasal apa? Tak ada kekuatan dalam dalaman. Sebab itulah kita nak ambil balik spirit ataupun roh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pengajaran-pengajaran bagi Nabi sallallahu alaihi wasallam yang boleh kita guna pakai untuk mengembalikan identiti-identiti yang baik dalam diri masyarakat Islam. Saya tak nak cerita oh, yang besar-besar. Saya nak cerita yang yang kecil-kecil dulu, memperbaiki diri sendiri. <coughs> Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam kalau Allah sayang kepada seseorang hamba, Allah kurniakan dia perasaan untuk menilik kelemahan diri dia sendiri. Ya tak kalau Allah nak ke kebaikan dalam diri seseorang Allah akan berikan dia perasaan untuk menilik diri dia sendiri. Seperti mana seorang alim ulama yang pernah duduk di sini tuan-tuan di Masjid Abdul Razak ni almarhum Ustaz Said Abdullah Ahmad Al Jufri dia pernah berkata dalam kuliah dia kalau kamu ni sibuk menilik kelemahan diri kamu kamu tak ada masa nak menilik kelemahan diri orang lain. Ya tak? Kalau kamu ni ada banyak masa dia cakap kita ni kan banyak kadang-kadang apa tak ada kerja kan duduk kat tepi radio tu ya ni ceritalah suami saya ni pergi mana semua nak bercerita ya tak ha, banyak masa kosong sangat tapi dia kata kalau lah awak ni banyak menilik tentang kelemahan diri awak awak tak ada masa nak menilik dan mencari kelemahan diri orang yang lain oleh kerana itu kalau kita kita lihat ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebagai contoh tauladan yang terbaik yang boleh kita guna pakai. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dapat merubah satu masyarakat yang biadab kepada satu masyarakat yang beradab. Apa kekuatan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Dia boleh ubah tu berangai. Ya, dia boleh ubah yang namanya Umar, Saidina Umar radhiyallahu anhu yang tak kenal makna takut, yang tak pernah uh, tak pernah ada belas ihsan. Ya tak seorang panglima perang di kalangan orang Quraisy boleh ditundukkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya tak Abu Sufyan kita lihat siapa lagi yang bernama Khalid bin Walid. Ya tak ini semua orang-orang yang mampu ditundukkan oleh baginda junjungan besar alam nabi besar kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sampaikan satu ketika Abu Sufyan <coughs> cerita ni ini saya dengar cerita ni pun daripada almarhum Said Abdullah Ahmad Al-Jufri. Dia kata satu ketika Abu Sufyan pergi mengintip majlis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nak kenal siapa ni Muhammad? Apa ajaran yang dibawa oleh Muhammad? Apa yang special sangat Muhammad ni dibandingkan dengan orang-orang pemimpin-pemimpin yang lain? Dia datang ke rumah baginda Nabi, majlis Rasulullah macam gini para sahabat semua tengah duduk sampai dia balik, dia macam macam orang kata terpegun dalam keadaan yang termangu. Dia berkata apa? Aku telah melihat Raja Rom dengan tentera-tenteranya. Ya tak? Aku telah melihat Raja Rom dulu ada dua kuasa besar. Kalau sekarang Amerika dengan China. Dulu Amerika dengan Rusia. Sebelum tu saya tak tahulah belum lahir katnya. Ya tak? Tapi yang ini cerita ni eh, apa Rom dengan Persia. Kalau Rom dipanggil dia Caesar, kalau Persia dipanggil dia Kaisar. Betul ke tidak? Ya tak? Ya tak? Kalau tak pun bapak, -bapak ya jelah. lah Susah sangat nak bercerita ya. Ha? Kalau Caesar ni maknanya Maharaja Rom, Kaisar maknanya Maharaja Persia yang orang menyembah api. Dia kata aku tak pernah, aku tak pernah, aku dah melihat Raja Rom dengan pengikut dia. Aku dah melihat Raja Kaisar dengan dia punya dia punya pengikut dia. Tapi aku tak pernah lihat satu pengikut dia begitu kasih, sayang, hormat, rindu, hormat, hormat patuh kepada ketua dia seperti mana. Ya ha? pengikut Muhammad bin Abdullah kepada rasul kepada eh, Muhammad bin Abdullah. Makna pengikut-pengikut Nabi besar kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pengikut-pengikut Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi ni kalau bangun aja orang berebut ambil sepatu dia. Kalau dia sedang mengambil wuduk berebut-rebut orang ambil air wuduk dia. Sampai ke disebut dalam sahih al-Bukhari. Ya tak? Ya dan apa disebut dalam sahih Bukhari satu benda yang agak yang kita boleh kata pelik tapi benar. Dalam Sahih Bukhari ya, bukan bukan hadis-hadis biasa ya. Eh, Imam apa Musdad Al Musdad uh, Daud ke apa, tidak. Dia kata apa? Rasulullah kalau berkahak, kalau Rasulullah kahak, sahabat-sahabat ambil kahak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini dalam kitab Sahih Bukhari juz yang ketiga. Muka surat 253 ke 283. Ini saya agak selisih sikit. Ambil kahak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam disapukan ke muka mereka disapukan ke badan-badan mereka. Begitu sekali mereka di dengan baginda Nabi SAW. Kita dengar pun dah tak sedap dengar. Kahak pula beri Ni apa benda ni dia kata. Begitu sekali. Tapi ni bukan saya buat-buat cakap dalam sahih Bukhari. Hadis sahih tuan-tuan. Kita jangan cerita hadiah-hadiah lain. Ni tabaruk dengan baginda Nabi SAW. Begitu sekali sayang dia dengan Rasulullah. Sampai Rasulullah ni darah pun orang minum. Rasulullah berbekam darah dia orang minum. Subhanallah dia ya, tak hormat bagi nabi kenapa dia boleh begitu sekali tuan-tuan kerana akhlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pimpinan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang membekas dalam diri para sahabat radwanullahi alaihim ajmain sebab Rasulullah ni penuh dengan kasih sayang Rasulullah wa ma arsalna wa ma buistu illa liutammima makarimal akhlaq tidaklah aku apa dibangkitkan oleh Allah ni melainkan menjadi uh, untuk untuk apa Uh, untuk menyempurnakan akhlak yang mulia. Ini inna mabois tu aku di, di diutuskan untuk mem, untuk menyempurnakan akhlak yang mulia. Kita tengok ni masalah masyarakat kita hari ini ke krisis yang kita hadapi ni adalah krisis akhlak. Maaf kalau saya cakap ya, budak-budak remaja pun dah kurang akhlak. Cakap dengan orang tua macam cakap dengan kawan. Betul tak tuan-tuan ada setuju tak? Ya, belum lagi orang yang tak ada bahasanya. Ya tak? Yang jumpa pak cik main hai hai bye bye aja. Ya tak? Ya, yang berjalan depan orang tua dengan kasut pun boleh berjalan tepi. Ya, dah tak ada lagi dah bercakap perempuan-perempuan, budak-budak sebaja sekarang merokok pun dah tak ada rasa segan, tak ada rasa silu. Lelaki perempuan perempuan pun boleh berdebur berbus depan orang yang lain. Maaf lah ya saya cakap, macam mana nak cemerlang kalau sikap kita tak cemerlang. Ya tak? Bermula kan daripada sikap. Sikap tu, orang orang ni hormat kita kerana apa? Sikap. Sebab tu ulama' eh para ulama dia mengatakan apa al apa tu al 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 apa al akhlak fawqa al ilm ni kata al akhlak fawqa al ilm akhlak ni lebih tinggi daripada al ilmu ya tak ilmu kalau pandai tapi hantu buat apa ya tak tapi pribadi dia tu ada pribadi dia tu ada ya tak bukan orang cakap berbadan gajah berhati nyamuk ya banyak-banyak banyak ilmu tetapi ilmunya tak memberikan apa-apa kebaikan pun tentang diri dia. Sebab tu oleh kerana itu para jemaah radhiyallahu alaihi wa ajmain ya kita tak pandang ya yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhumul kitaba wal hikmah. Allah Subhanahu wa taala mengatakan dalam al-Quran yatlu alaihim ayatihi yang mana tugas Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yatlu alaihim ya menyampaikan tilawah menyampaikan benda-benda yang baik daripada Tuhan. Makna yatlu alaihim menyampaikan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam ayat-ayat Allah. Jadi ayat-ayat disampaikan ni semuanya baik. Sebab itulah dinamakan tilawatul Quran. Tilawatul Quran pembacaan ayat-ayat Tuhan yang baik. Ya ha, tu makna penyampaian benda-benda yang baik. Yang tak baik dia tak sampaikan. Wa yuzakihim. Dan pertama sekali yang nak disampaikan oleh baginda pesuruh alam Nabi besar kita Nabi Muhammad SAW ialah membersihkan hati-hati kita. Hati kita tu yang nak dibersihkan dulu Menundukkan nafsu kita Nafsu yang macam mana? Yang mengajak kita kepada keburukan Nafsu di tuan-tuan Kalau kita cerita nak memperbaiki diri Kita kena awalnya Berpunca, berpunca daripada hati kita <coughs> Nafsu ni kita buang pun tak boleh Kita ambil semua pun kita tak boleh Jadi kerana apa? Makan pun ada nafsu Apa pun nafsu Jadi nafsu ni ibaratkan kata Imam Ghazali Ibarat kuda yang liar apa-apa barang pun yang liar pun baik untuk kita. Kalau madu, madu liar. Ayam, ayam liar. Ayam kampung bagus ke? Ayam kongkong -kong bagus. Tonton. Ha. Ha. Telur kampung bagus ke? <coughs> Telur ayam stres bagus. Ayam kampung lah yang bagus. Ya tak? Tapi kuda yang liar ni, kuda dia liar. Ya, susah nak dikawal. Tapi bila awak dapat didik dia, awak dapat tonggang dia. Haa. Bila kuda yang dia, kuda yang orang cakap yang dia ni, yang yang orang kata dia kuat, tiba-tiba awak dapat tundukkan dia, awak dapat tonggang dia, tentulah menjadi tonggangan yang laju. <coughs> Jadi awak mengawal dia mengawal diri awak. Ara'aita man ittakhadha ilahahu hawa. Apa Allah kata dalam Al-Quran? Ara'aita. Tidakkah kamu melihat orang-orang yang menjadikan nafsu itu sebagai Tuhan yang mereka sembah? Apa nafsu dia nak buat dia buat. Apa nafsu dia nak suruh dia ikut. Apa tak ada tak ada dua holba lagi dah. Dia tak terkawal jiwa dia. Itu yang susah. Mengendalikan hati ni yang payah. Eh? Ha? Nak suruh orang buat baik itu mudah. Tapi nak suruh diri kita sendiri yang payah. Sama juga. Kita nak doakan orang senang tuan-tuan. Tapi nak doakan diri kita sendiri yang susah. <laughs> ya tak? Ustaz-ustaz banyak boleh doakan orang. Tapi nak doakan diri sendiri itu payah. <laughs> Subhanallah. Ya tak? Kita nak doakan orang Allah bismillah al-Fatihah tapi bila bab masalah diri sendiri susah. Gitulah. Ya, nak ubatkan orang tu mudah tapi nak ubatkan diri sendiri itu yang payah. Nak do nak bantu nak ceramah dengan orang luar itu mudah, nak memperbaiki adik-beradik sendiri yang susah. Ha, semua benda-benda dalaman ni masalah. Ya, tak dalaman-dalaman ni yang benda yang perlu kita memperbaiki diri kita. Sebab tu kata ulama ara'aita man ittakhadha ilahahu hawa siapa yang menjadikan nafsu mereka tuhan yang mereka sembah maknanya dah tak boleh nak mengawal nafsu tak tahu mana yang betul mana yang salah baik bagi dia apalah apa yang baik dipandang oleh nafsu buruk bagi dia adalah apa yang buruk dipandang oleh nafsu jadi sebab tu baik dan buruk ni pun kita kena betulkan istilah dalam bidang tauhid baik dan buruk al-hasan wal qabih ni pun kena tengok Baik apa makna baik dalam segi sudut Al-Asya'ibah. Imam Asya'irah mengatakan apa? Baik itu apa? Baik itu adalah apa yang dipandang baik oleh Allah. Walaupun dipandang manusia tidak baik. Dan buruk itu adalah apa yang dipandang buruk oleh Allah. Walaupun apa yang dipandang manusia yang buruk itu adalah baik. Jadi baik dan buruk ni pandangan Tuhan bukan pandangan manusia. Jadi kita ni dinamakan hamba tak ada pilihan. Kita kena ikut tuan-tuan. Ya, ha, ini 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 antara perkara untuk memperbaiki diri. Jadi apa-apa kita nak buat pun dalam hidup, nak jadi orang yang cemerlang, cemerlang bukan hanya pada manusia tapi cemerlang di sisi Tuhan. Jadi apa pun benda pun yang kita nak lakukan, mesti kita bawa timbangan. Timbangan tu macam mana? Aku buat ni Allah suka ke tak suka? Allah redha ke tak redha? Kadang-kadang manusia suka tapi Allah tak suka. Kalau Allah tak suka aku tinggalkan. Kadang-kadang Allah tak suka, manusia suka. Adakah itu baik untuk aku? Atau pun dua-dua suka, itu yang terbaik ya baik untuk Allah baik untuk manusia sebab dalam hidup manusia ni adalah perhubungan Nabi sallallahu alaihi wasallam pernah menyebutkan ad-din al-muamalah agama tu adalah perhubungan perhubungan kamu dengan manusia dan perhubungan kamu dengan Tuh, Tuhan kalau dengan manusia kamu baik macam mana pun orang angkat kamu angkat sana wa angkat sini tapi dengan Tuhan kamu tak baik pun tak akan jadi baik nampaknya tapi kalau dengan Tuhan kamu baik siang malam pagi petang menunduk menyujud ya tak tapi kalau pandang manusia asyik bengot je pun tak jadi baik ha ya tak ha, masa mencong je. apa hal mat ha, pergi masjid tapi mengada je pun tak jadi baik hmm. tak pandang orang kiri dan kanan ikut sedap sendiri pun tak kira baik jadi dua-dua kena baik <tuh> Sebab itulah kita diutuskan dengan seorang Nabi, seorang Rasul Untuk memberi penyuluh kepada kita tentang kebaikan dan keburukan Apa kata Allah dalam Quran? وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ Tidak aku utuskan kepada kamu, wahai Muhammad Untuk menjadikan rahmat bagi sekalian alam Rahmat Rasulullah terhadap apa? Manusia Macam mana kita nak berwatak dengan manusia? dengan orang Islam dengan orang yang bukan Islam Allah Subhanahu Wa Taala pernah menegur Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam tentang Rasulullah teguran Allah tapi teguran tu bukan makna Allah benci teguran bukan makna Allah murka teguran halus ah silent message yang Allah berikan kepada dia abasa wa tawalla an ja'ahu al a'ma wa ingat tak cik ayat tu ya tak tentang akhlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya tak Rasulullah sedang menghadap pembesar-pembesar yang belum lagi memeluk ajaran Islam. Ya tak dia nak suruh orang tu peluk ajaran Islam. Tiba-tiba datang kepada Ummi Maktum datang memberi salam kepada Rasulullah. Nak bercakap Ummi Maktum ni buta tuan-tuan. Buta Ummi Maktum ni. Ya Ummi Maktum ni bu, buta. Tetapi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam cakap nak kata nanti wahai Ummi Maktum, nanti sekejap wahai Ummi Maktum aku nak bercakap dengan orang ni sampai Allah turunkan surah ini. Ya tak? Maknanya perhubungan dengan orang Islam Macam mana kita ni mesti harus meraihkan orang Islam Harus meraihkan orang Islam Kadang-kadang kita dengan orang Islam Dengan Islam kita tak apa tak meraihkan Kita lebih meraihkan orang yang bukan Islam ha, Itu yang pertama Kita kena pertama meraihkan orang kita sendiri Kalau kita tak memandang orang kita hebat Macam mana orang nak memandang kita hebat Maaflah saya cakap Walaupun banyak orang-orang kita yang banyak Putar-putar alam lah kita kata ya. Tapi kalau kita sendiri tak pandang orang kita hebat Macam mana orang nak pandang kita hebat Awak tengok orang Jepun Kenapa orang menghormati orang Jepun Pasal orang Jepun menghormati orang dia Dan lebih menghormati orang dia daripada orang yang lain Kenapa orang ni menghormati orang Israel Kerana orang Israel ni menghormati orang dia lebih daripada orang yang lain Tapi kadang-kadang kita tak meraihkan orang kita sendiri Seperti mana yang sepatutnya kita meraihkan mereka Kadang-kadang kita merendahkan orang kita. Sedangkan Allah Subhanahu Wa Taala mengatakan dalam kitab suci Al-Quran antumul a'launa in kuntum mu'minin. Kamu ni adalah tinggi jika sekiranya kamu ni adalah orang-orang yang beri beriman kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Itu yang pertama. Makna meraihkan diri kita. Ya, adin al-muamalah. Muamalah tu ma'allah wa muamalah tu ma'annas. Muamalah kita dengan Tuhan, muamalah kita dengan manusia. Ia ya, tak? Sama juga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Contoh yang ditunjukkan oleh baginda Nabi yang boleh kita meresap dalam hati. Kebaikan dia pernah ditunjukkan Rasulullah. Rasulullah buat baik bukan hanya dengan orang Islam. Itu satu perkara. Lebih mendulukan orang Islam daripada orang yang lain. Tetapi Nabi juga berbuat baik dengan orang yang bukan Islam. Salah satu daripada hadis cerita tentang akhlak Rasulullah, tentang sumbangan Rasulullah, tentang sikap Rasulullah. Dia tak pernah hibur-hiburkan orang yang ambil pelajaran daripada perbuatan dia. Lisanul maqal ahsan min lisanil hal. Ya, lisanul maqal apa makna lisanul uh, lisanul hal ahsan min lisanil maqal? Perbuatan dia lebih baik daripada percakapan dia. Orang sekarang banyak suruh orang buat baik tapi tak dapat memberikan contoh yang baik. Tapi Rasulullah dia tak banyak cakap yang baik tetapi dia memberikan contoh-contoh yang baik. Rasulullah dia selalu Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu Waktu Rasulullah SAW meninggal dunia Abu Bakar dia rasa rindu dengan Nabi. Abu Bakar dia nak buat apa yang dilakukan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Pada ketika tersebut, dia bertanya kepada Aisyah anak dia sebab Abu Bakar dengan Umar ni dua-dua dia bapak bertua Rasulullah. Ya tak? Abu Bakar dengan Umar dia dua-dua dia orang kuat dia dua-dua saking disayang dengan Nabi dia kasih anak dia dengan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Walaupun anak dia kecil pada ketika itu satu lagi sudah menjadi janda. Zainab ya dia jumpa dengan uh, Sayyidina Aisyah radhiyallahu anha dia kata apa wahai Sayyidina Aisyah dia kata aku ni rindu dengan Rasulullah aku nak buat apa yang Rasulullah pernah buat ada tak sunah-sunah nabi yang belum aku buat ha, dia tanya dengan Aisyah bukan dia kata apa lagi yang belum apa lagi yang boleh aku buat pada dia kata dah banyak aku buat tidak dia kata apa lagi sunah-sunah yang belum aku buat apa yang perbuatan nabi yang nabi buat yang tak yang belum aku buat kata Aisyah radhiyallahu anha ayah ayah dah buat banyak daripada apa yang dilakukan oleh Rasulullah cuma satu yang ayah belum buat. Apa yang aku belum buat? Rasulullah ni dia ni setiap pagi dia akan pergi ke pasar. Ya, dia akan berjumpa dengan satu orang Yahudi. Ya, pada dengarkan cerita ni kan? Ha, ah, pada dengar kan? Ya tak, ya tak. Ah, ha, ini akhlak-akhlak tuan. -tuan. Akhlak jumpa dengan satu orang Yahudi yang suka caci maki dia. Tapi setiap hari dia beri makan kepada orang Yahudi ni. Ya tak? Dan itu ayah belum buat. Dan apa yang Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu buat? Abu Bakar pun pergi ke pasar tersebut pagi itu dengan harapan nak menyambung sunnah Rasulullah. Kebaikan walaupun dengan bukan dengan orang Islam dia nak cubalah di iman dia ni. Ya tak? Kita ni apa orang cakap jalan yang betul ni bukan dibentang dengan permadani yang indah ya. Ya jalan menuju Allah ni bukan mudah bukan dibentang dengan permadani yang in, indah. Banyak cubaan daripada Allah. Jadi bila dia bangun pada ketika tu dia nak pergi ke tempat tersebut ya dia pun dah sampai tempat tu Dia pun berikanlah makan kepada orang tua tadi Bila dia dah beri makan orang tua tadi Huh? orang tua tadi pun kata Orang tua ni dah macam rutin lah Dia ingat jenis ni siapa Jadi dia pun kata, lah Kau kenal tak nama Muhammad tu Kau jaga hati-hati dengan Muhammad Muhammad ni nanti Dia ni selalu bercakap bohong Dia selalu mencaci maki nenek moyang kita Dia ni adalah seorang penipu Dia ni seorang pembohong Yang si Abu Bakar pun dah tak boleh tahan lah Yang sumbat, sumbat, sumbat Dia kata engkau ni siapa Dia kata Akulah orang yang beri kau makan selalu Tidak Orang yang berikan aku makan selalu lembut Dia berikan aku lembut tangannya Maknanya suap pun baik-baik ai ha, tak main jolok aja gai gabu bakar dah geram main jolok aja dia orang tua ni aku rasa sumbat sekali dengan sudu-sudu dia masuk baru tahu dia kata ya yeah? ya yeah, tak ha, jadi dia pun ada kesabaran dia masuk dia masuk dekat situ dia pun dah tak boleh sabar dah katakan sabar tu tak ada kesabaran dia Abu Bakar yang begitu sabar jadi hilang sabar Sampai dia dah tak boleh sabar gini macam lah tuan dia kata satu kali je kasih makan tengok dia gini macam lah awak tahu tak siapa yang siapa yang selalu kasih awak makan tu ya yeah, tak Siapa dia kata itulah Muhammad bin Abdullah dia kata. Itulah Muhammad yang kau selalu apa? caci maki, yang kau kata pembohong, kau kata tak baik, tapi Nabi Muhammad waktu kasi dia makan tak pernah cakap apa-apa. Bila dia kritik tentang Nabi Muhammad Nabi diam, dia ya, kasi terus. Ah ha, inilah dia orang buat kejahatan kita buat kebaik, kebaikan. Kalau kitalah tuan-tuan jangan cakap gitulah. Ya, orang yang duduk kat masjid ke sekali caci maki. aku dah lah tolong siang malam kat masjid, dah tak ada rumah, ada masjid. Engkau buat aku pergi aku tonjol kepada dia buatlah kau sendiri dia kata ya tak tapi dia tak ada Rasulullah dia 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 itu kesabaran Rasulullah tu tahap macam mana pun kita tak dapat bayangkan macam mana indahnya akhlaknya bagi dia kita kekasih kita ya pemimpin kita tauladan bagi kita nabi besar kita buah hati kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam siapa Abu Bakar yang gitu macam yang sabar terkenal dengan nama As-Siddiq ya yang sabar dengan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam sabar dengan apa orang cakap cercaan orang-orang kafir Quraisy tapi dia tak sabar nak memberi suapan kepada orang tua yang mencaci maki Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ini akhlak Rasulullah ya tak apa kata Allah dalam al-Quran Qul ya ayyuhal <Syukur> kafirun la a'budu ma ta'budun katakanlah Kul ya ayuhal kafirun Katakanlah wahai Muhammad kepada orang-orang kafir Ini tafsir surah Al-Kafirun -Al La a'budu ma ta'budun Aku tak menyembah apa yang kau sembah Dan engkau pula tak akan menyembah apa yang aku sembah La a'budu ma ta'budun Wala antum abidu na abud Dan kamu tak akan sembah apa yang aku sembah Wala antum abidu na abud. Lakum dinukum waliyadin Engkau dengan agama engkau Aku dengan agama aku. Maknanya dalam Al-Quran pun Allah tak pernah melarang mereka ni ya menjalankan agama mereka. Tapi kalau mereka nak masuk Islam, ahlan wa sahlan wa jalan. Ha, gitu. Tapi nama nak menghalang mereka tidak. Kalau kita ada kita kalau ada diat, kalau lah mudah-mudahan buka lah hati dia masuk ke dalam agama. Dan kita usaha tak apa. Tapi maknanya Islam tak menghalang orang mengambil lain agama. Tidak. Tidak menghalang. La ikrah hafid din. Kamu dengan agama kamu Aku dengan agama aku Ya tak? Tetapi kadang-kadang kita ni Bila orang tak nak masuk dalam ajaran agama kita Marah kita Memberontak kita Kadang-kadang kita lebih bersemangat daripada Tuhan Bersemangat daripada Tuhan ni dalam arti kata apa? Bakar bukan-bukan bukan orang kita lah Jangan sampai jadi begitu Ya tak? Sampai orang cakap benci Nak buat sesuatu Nak letupkan Nak apa Nak pecahkan rumah ibadah Ya tak? Awak mesti faham gereja adalah syarat untuk mereka beribadah. Tak ada gereja tak ada ibadah pada mereka. Jadi kita ni pula ya menghalang syarat-syarat untuk mereka ibadah sedangkan Allah mengizinkan mereka untuk beribadah dengan apa yang mereka telah ada. Sampai ke dalam peristiwa apa apa pembukaan Mekah siapa yang ada dalam gereja kekal dalam gereja jangan keluar. Maknanya kalau kau keluar maknanya kau nak berperanglah kalau kekal dalam gereja kita tak akan ganggu. Pokok-pokok jangan dipotong. Ya tak budak-budak jangan dibunuh. Ha, ini Rasulullah SAW. Walaupun perang tapi ada ihsan. Ya tak ada benda yang tak dihalang oleh Rasulullah SAW. Ada benda yang dihalang, ada benda yang tak dihalang oleh Rasulullah SAW. Jadi dalam toleransi beragama ni, ya, salah satu daripada benda ya, antara sebab-sebab orang boleh menghormati kita ialah psikologi keislaman kita. Rasulullah ni kalau nak katakan dulu dalam pembukaan kota Mekah Rasulullah pernah menghadiahkan Abu Sofyan ini dengan 100 ekor unta. Pada Abu Sofyan belum lagi masuk Islam. Nak pancing hati orang-orang bukan Islam. Ya tak? Ha, kenapa dia kasih sampai 100 ekor unta orang Islam lagi banyak nak perlukan Ustaz? Buat apa, apa dia kasih dia? Pasal apa dia pembesar. Kalau dia masuk ramai yang akan ikut dia. ah ha, ini pancing namanya. Ya tak? Ya, bersama lah macam kat Malaysia lah. Kadang-kadang orang uh, tahan kita kereta. Maaf, bukan Malaysia lah. Mana-mana lah. Ya, tuan-tuan dia. Maaf lah. Ya. Tersilap cakap. Ya. Kat mana-mana lah. Kadang-kadang terlepas pula. Ya. Kadang-kadang ha. kat Jepun ke kat mana ke. Kadang-kadang dia tahan kita. Kalau corporal, awak kasih 20, lepas lah dia. Takkanlah dia di staff saja 20. Ini 20 anak murid saya, dia kata. Ya tak? Ha, mesti 50 ke, 100 ke, ha? 2000 ke. Ya tak? Tengok kepada pangkat dia. Ya tak awak nak bercakap apa sesuai put the right word to the right place. To the right apa put the right job to the right man dia kata. Ha, ya tak. Jadi Rasulullah SAW psikologi Rasulullah SAW itu bukan sogok tuan-tuan. Itu psikologi. Ya tak? Ya. Makan baru cakap, bukan cakap baru makan. ah ha, gitu. Orang dah kenyang baru boleh dengar. Orang tak kenyang tak dengar. Hmm. Ya tak? Ha, jadi apa yang Rasulullah SAW buat itu apa yang Rasulullah lakukan dia berikan kepada Abu Sufyan 100 ekor unta bukan nak mengampu dia tidak tetapi untuk mengambil hati dia mudah-mudahan kalau Abu Sufyan masuk ramailah orang-orang kafir Quraisy ni yang belakang dia akan ikut masuk Islam padahal dia pakai duit zakat tetapi ini sebagai satu contoh toleransi dalam beragama toleransi dalam agama makna bukan semua kita boleh toleransi ya tak bukan semua kita boleh toleransi ada benda kita boleh toleransi ada tak boleh bertoleransi Ha, itu dalam agama. Bahkan satu ketika pun <coughs> ada jenazah datang di hadapan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bila jenazah tersebut datang Rasulullah berdiri memberi hormat. Kata sahabat, "Ya Rasulullah, itu bukan jenazah orang Islam. Jenazah bukan orang Islam. Ia ya tak bukan jenazah daripada jenazah orang-orang Islam." Tapi apa kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Bukan ke itu juga manusia yang perlu kita berikan penghormatan." Ya tak? Tapi kadang-kadang kita ni lebih lebih bersemangat daripada Tuhan. Ya, ini yang kita tak nak sampai terjadi dalam masyarakat ki, kita. Ya, kita boleh berteori kita mungkin berbeza. Semua agama baik tapi bagi pengikutnya masing-masing. Kalau engkau merasa agama engkau itu adalah betul, silakan. Tapi bagi aku agama Islamlah yang paling betul. Ya, kalau kau nak begini, kita tak boleh ubah orang semua sampai kiamat kita mati pun tetap ada orang tu lagi tetap ada bangsa ni ada penganut ni ada penganut tu takkan hilang sampai bila-bila pasal apa ya la ya. la apa Allah katakan dalam kitab suci al-Quran kalau Allah nak Allah akan jadikan kamu satu umat yang satu tapi Allah jadikan kamu daripada berbagai-bagai supaya kamu dapat mengenali budaya satu dengan yang lain ya tak indahnya sebab tu dikatakan carilah ilmu sampai ke negeri Cina bukan cinanya yang dia nak tuan-tuan jauh pada ketika tu dunia Arab dengan Cina tu terlalu jauh Maknanya semacam orang katakan Khairul bin al syahr. Ya, malam ibadah pada bulan malam-malam uh, malam Lailatul malam, malam Qadar ni lebih baik daripada seribu bulan. Bukan seribu bulannya, tapi makna banyaknya. Bukan cinanya. Ya, orang sekarang pun nampak orang Cina dah naik. Bukan kerana Cina, bukan maksudnya cinanya. Maksud sejauh itulah yang perlu kamu tuntut ilmu, tuntutlah kamu ilmu. Sejauh mana pun. Mana pun yang kamu boleh dapat pengetahuan Pergilah ke sana Sebab dunia Allah ni luas Jangan kamu sempitkan kat Singapura je Sekarang pun ada global ya? global uh, Local jadi global Ah, ha, Global dia kata Ya tak? Makna di mana-mana pun bumi Allah Di mana-mana pun ilmu Allah Di mana-mana pun ada kebaikan dan rezeki yang menanti kamu Jika kamu mahu ha, jadi ini yang ditunjukkan oleh baginda jojongan persuruh alam nabi besar kita nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ini tentang orang. Ya kita lihat. Ya seorang Islam yang baik adalah seorang Muslim yang baik, seorang rakyat yang baik, seorang teman yang baik, ha, seorang teman yang baik. Baik. Dan seorang yang baik Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam sebelum dia ini mengajar orang kepada Islam Rasulullah digelarkan dia Al Amin. Al Amin itu satu satu jolokan satu satu apa nama yang diberikan oleh Nabi SAW berikan kepada Nabi sebelum dia masuk agama Islam. Eh sebelum dia mengajak orang kepada Islam. Al-Amin ni sudah ada. Ya tak? Sebab itu kisahnya orang-orang bangsa Bani Quraisy ni mereka ni kalau nak pergi jauh mereka selalu titipkan barang dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kerana amanahnya bagi Nabi sallallahu alaihi wasallam digelarkan dia, dia Al-Amin. Al-Amin ni dia, dia dapat bukan selepas Islam. Sebelum Islam. Sebelum Islam lagi Rasulullah telah digelarkan dia dengan Al-Amin ha. Al-Amin sikap mulia ni eh, Sikap amanah Maksudnya Rasulullah kalau ambil satu benda Dia akan memegang amanah tu dengan sempurna Ini Rasulullah dengan orang biasa Sama juga bukan setakat dengan manusia tuan-tuan Ad-din Al-Mu'amal Agama tu adalah perhubungan Perhubungan dengan apa? Rasulullah ni dijaga Rasulullah ni kita banyak dengar cerita Tapi jangan kita dengar satu cerita Nabi ni ada kucing tau Namanya Mu'izzah Nabi ni ada kucing Nama Mu'izzah Muiza ada yang nama Mu'izzah kat sini tuan-tuan Kalau ada ada harapan lah jadi kucing Rasulullah <laughs> Ya tak boleh bangkit jadi kucing balik lah ha, ya? ha. Maknanya muiza. Muiza ni kucing Nabi Jarang tak banyak cerita tentang muiza ni Tapi salah satu benda yang menyentuh hati Adalah sikap Nabi dengan binatang dia sendiri Binatang peliharaan dia sendiri Ya, apa yang Nabi lakukan pada ketika tu? Dia nampak binatang tidur. Orang cakap nak cakap human right ke? Apa binatang ke? Apa ke pencinta alam? Ke pencinta apa? Nabi lah pencinta dia. Ekstrim Nabi. Satu ketika kucing dia tu tidur di atas jubah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam tidur di atas jubah Rasulullah. Macam ibu-ibu lah taruh jubah ke, taruh apa ke, jalan biar ke, kucing datang, dia bunguap. Kucing-kucing ya. ni kan tunjuk perasaan. Mana-mana dia nak tidur tengah-tengah, tengah-tengah apa, tengah-tengah hall, ya dekat TV, dekat mana, suka hati dia je. Satu ketika, kucing dia tidur atas jubah Rasulullah SAW, Nabi nampak dia tidur, Nabi nak keluar nak pakai jubah. Ya, tidur di kaki jubah Rasulullah SAW Apa Nabi buat Nabi ambil gunting Nabi gunting baju dia Ha, Nabi gunting baju dia. Jangan sampai kucing terbangun dari tidur. Kalau kita tengok tu kucing tu, kita boleh sondol balik Eh tepi dah. Kau sibuk aja. Ha, ya tak. Ha, ataupun angkat kayu tu gini ke kucing pun terlompat dia buat dia sikit darah apa tuan dia kata. Ha, ya tak. Nabi sallallahu alaihi wasallam gunting tuan-tuan. Gunting dia punya baju tu, ya jangan sampai kucingnya terbangun dari tidur. Ekstrim tak? Ekstrim ke tidak? Ekstrim tu makna melampau tak? Melampau tuan-tuan. Sampai begitu sekali sayangnya Nabi kepada binatang. Sampai ke Nabi SAW suruh Aisyah jaga kucing dia. Jaga kucing dia macam keluarga dia. Subhanallah. Kalau kita nak cakap tentang binatang lah. Rasulullah SAW hubungan bukan dengan manusia. Hubungan bukan dengan orang, -orang kapi. Hubungan kasih sayang Rasulullah yang penuh hati dia dengan kasih sayang. Binatang pun dia sayang. Siapa kata orang Islam ni zalim kepada binatang? Siapa kata orang Islam ni sembelih binatang pun tak sempurna. Ya tak walaupun ada kena kena sikap orang lah. Ya tak Islam pun kalau nak sembelih pun biar sampai habis. Ya tak ha, Islam aja kita yang betul. Kadang-kadang kita buat yang tak betul. Ya kalau nak betak sembelih binatang pun biar sampai uratnya habis. Sampai habis uratnya maknanya dah terpotong urat besarnya supaya mudah matinya tapi kadang-kadang yang membuat silap ni orang-orang kita belum lagi mati dah campak binatang tu. dah campak dia atau kial-kial dia buatnya. ya tak? itu yang dipandang buruk sebenarnya. Ya. Jadi oleh kerana itu ini salah satu daripada sifat-sifat mulia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan apabila dia nak berikan orang selalu dia berikan yang terbaik. Ya tak? Khairun nas anfa'uhum linnas sebaik-baik manusia yang paling bermanfaat kepada manusia. Pernah atau satu ketika Rasulullah makan buah limau tu. Orang-orang orang orang Yahudi ni datang kepada Rasulullah buat satu bakul limau. Pernah dengar tak cerita ni? Pernah tak? Pernah dengar tak? Sebab pernah dengar buat, -buat lah. Kalau dah pernah dengar tu ingat balik. Satu bakul limau ni dia kasih Rasulullah sahabat-sahabat semua. Dia macam ginilah tengah ramai-ramai, sahabat-sahabat pun ada. Sahabat-sahabat ada pada ketika tu Dia dapat satu bakul limau ni Nabi ni paling suka orang kasih hadiah Kat situ juga dia ambil dia punya hadiah ni Orang kalau kasih hadiah Kat situ juga dia buka Kita Bukan macam kita simpan-simpan tak tahu siapa kasih Eh siapa kasih ni entah aku pun tak tahu dia kata Ya tak? Kadang-kadang orang buat birthday kan Banyak dia suka tombok-tombok-tombok-tombok Dah balik tak tahu siapa yang kasih ni Siapa kasih? Nabi tak ada Dia kalau orang kasih hadiah kat situ juga dia buka hadiah dia. Itu sikap Nabi SAW so -so. Menghargai jadi awak rasa macam besar hati. Bukalah, bukalah. Dia kata, ha, ya yeah, tak? Nabi buka depan orang. Nabi buka, dia dapat buah. Nabi makan depan orang tu. Dan yang peliknya, Nabi makan sampai habis buah tu. Satu bakul, satu bakul kecil, sampai habis. Satu-satu. Dan orang yang kasih tu pun satu hal juga. Dia tengok je Nabi makan. Tak gerak-gerak kat situ. Ya tak? Orang Yahudi tu tengok aja. Ya dan Nabi pun sedap masuk aja. Sahabat-sahabat pun -sahabat meleleh aja. Hai makan seorang aja. <laughs> Ustaz Jalan ni makan dapat dia sebat seorang aja dia kata. Ya tak? Maka seorang masuk, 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 masuk. Dah habis masuk. Jadi pun dah nampak, jadi nampak nampak Rasulullah tak ada komen ni, ada harapan gitu. Dia pun kata, "Abaiklah ah, wahai Muhammad, cukuplah aku pun nak pulang." Dia pun pulang, Nabi pun pergi menoleh kepada sahabat. Sahabat pun tengok Nabi gini macam, ya tak macam kita lah, ya macam kita biasa lah. Tak cakap tapi hati bercakap, ya tak? Ya Nabi pun berkata, wahai sahabat-sahabatku, kau tahu tak? Kenapa aku tak kasih kau makan buah limau ni, aku tak share dengan kamu semua. Kau tahu kenapa? Kenapa ya Rasulullah, kita pun tunggu juga ni, dia kata. Sedap nampaknya tu kau makan seorang je. Ha. Dia cakap pasal buah limau tu masam. Aku kalau bilang kasih korang Mungkin banyak komen tuan -tuan. Ha, Macam kita kadang-kadang pergi mahu orang kahwin Itu tak sedap Ini tak sedap Itu tak cukup Nampak pengantin macam pinang di belakang kapak Aku rasa kalau aku duduk sebelah dia lagi lawa nampaknya ha, Dendeng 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 Dia kata iya tak Macam komen Sebab tu Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha Satu ketika dia nak pergi majlis orang kahwin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kata kepada dia, dia minta izin Rasulullah, Ya Rasulullah, aku nak pergi majlis orang kahwin. Rasulullah kata apa? Wahai Aisyah, boleh, tetapi kau ambil air ni, pergi cepat balik cepatlah ya, ambil air ni, komo dekat mulut kau. Bismillah. Cakap pasal air pun haus juga. Ya baik. Baik, pergi ambil air ni, komo dekat mulut kau. Bila dah komo, pulang ke sini. Mak dia dikomorkan air tu. Mak dia macam mau komor lah. Dia pun pulang, lepas pergi majlis, dia pulang. Rasulullah kata, dah pulang, dia pun dia angguk kepala. Rasulullah kata, keluarkan air tersebut. Dia pun keluar, merah air itu. Dia kata, er, dia pun terperanjat lah, kenapa boleh jadi merah? Dia kata, wahai Aisyah, walaupun mulut kau tak boleh cakap, tapi hati kau banyak cakap. Dia kata, haa, ya tak? Ya semua nak komen ya. Ya orang kasih makan salah, tak kasih makan salah, banyak salah, banyak pula Allah lah membuang-buang lauk. Kalau tak ada pula ini macam majlis orang mati je dia kata. Ya tak? Ya kasih makan orang macam makan semak kucing dia kata. Ya tak? Macam-macam lah manusia ni tak akan puas. Macam cerita Luqmanul Hakim dengan anak dia. Luqmanul Hakim ni dia bawa keldai. Keldai dia jalan dia tarik keldai tu. Ya, keldai tu anak dia kat atas. Bila dia tarik orang cakap apa punya bapak? Eh, apa punya anak? Bapak kau kau suruh saya ikhlas. Patut bapak kau duduk kau yang tarik. Dah dalam, dalam keadaan itu, ya, apa Luqmanul Hakim kata dengan anak dia tak apalah. Anak dia kata wahai ayah tak apa kau tu aku turun kau naik. Bila anak pula dah tarik keldai, bapak dekat atas keldai, orang pun cakap apa punya bapak ni, ya. Anak dia dia suruh tarik kecil-kecil gini, -kecil padahal patutnya bapak lah yang tarik anak. Dah dua, satu tengok muka dia, dia tengok muka dia, dua-dua turun. Bila dua-dua dah turun, dua-dua tarik keldai. Orang pula cakap, apa pun bodoh bodoh orang ada kedai, Kau tarik kedai buat apa Baik kau pergi tonggang lah Dia kata Ya tak Manusia tak akan puas bila tengok kita Jadi kalau kita ni asyik nak tengok Apa cakap manusia Sampai bila tak game Game pun over Dia kata Ya tak Ya Sampai bila pun kita tak boleh cukup Jadi apa yang terjadi <coughs> Balik kepada cerita kita Ya Macam mana Rasulullah SAW jaga adab Jaga perhubungan Ya tak dengan manusia, dengan kawan, dengan teman, bahkan dengan musuh sekali. Musuh-musuh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Bahkan Nabi selalu doakan kebaikan dan mudah-mudahan mereka mendapat hidayah daripada Tuhan. Orang bercakap yang buruk, mudah-mudahan dia dapat hidayah daripada Allah. Kafa bil mar'i ithman kata Nabi, cukuplah dosa seorang itu bila dia dengar terus dia cakap. Dia tak fikir dulu apa yang dia cakap. Ya tak? Dan Nabi ni sangat amat berhati-hati apa yang dia cakap. <tuh> Pernah pada satu ketika, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ni <coughs> duduk di bawah pokok kurma. Pada ketika tu sahabat-sahabat semua tak ada. Ada seorang lelaki yang bernama Daksu. Ingat tak cerita Daksu ni? Daksu bertengok Nabi sallallahu alaihi wasallam seorang tu, ya, nampak seorang itulah waktu yang terbaik dia ada cita-cita nak bunuh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya, dan Rasulullah ni pun orang dia orang biasa je. Rasulullah pun walaupun dia dia tak pernah Nabi ni salah satu sifat dia yang baik, tak pernah mengagungkan diri dia sendiri tak pernah dia pun tak pernah kenalkan dengan sahabat aku ni nabi aku punya ni ada kelebihan tak ada Allah yang kenalkan Allah yang kenalkan dia ya lakad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma'ittun nabi yang kenalkan Allah yang kenalkan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebab tu kalau awak nak kenal Rasulullah tak perlulah banyak-banyak nak tengok sirah tengok Quran betul-betul awak faham awak kenal Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya za wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin nama macam ya ayuhan nabiyyu ya apa tu Balik ma unzila ilaika min rabbika atau ataupun apa lagi apa, apa apa tu kata Allah SWT tentang Rasulullah SAW banyaklah cerita-cerita yang Allah cerita kata tentang baginda Nabi kebesaran kehebatan kemuliaan innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabiy ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wasallimu taslima. Allah dan para malaikat berselawat dan salam kepada Nabi. Tak ada seorang nabi seorang rasul yang dapat penghormatan begitu melainkan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Balik kepada cerita, Nabi pun duduk dekat bawah tu. Daksu ni pun datang menghunuskan pedang ke leher Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan mengatakan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Ya Muhammad, siapa yang dapat tolong kau?" Rasulullah pada ketika itu terdiam dan Rasulullah melihat dia dan Rasulullah kata Allah lah yang boleh menolong aku pap dia punya dia punya pedangnya jatuh. Yang menjadi persoalan para ulama dekat sini, kenapa pedang dia boleh jatuh? Ha, orang lain pun kata Tuhan tapi pedang tak jatuh. Tuhan ha, ah, ni ni Tuhan kau datang dia kata. Ha kata, ya tak? Ha. Ya ada orang cakap Tuhan, ah ni Tuhan kau datang. Tak tak jatuh-jatuh pun lebat tak jadi nampaknya dia kata. Ha. Tapi kenapa dia boleh jatuh? sebab memang betul-betul hati Rasulullah ni berpaut betul dengan Allah. Al kalam minal jinan da khalal jinan wal kalam minal lisan la yujawizul azan dia kata. Kalau kalam tu datang daripada hati, dia akan masuk terus ke dalam hati. Tapi kalau dia tu hanya dekat mulut, sedap dekat telinga saja. Ya tak? Macam mana nak lahirkan daripada hati? Bersihlah bersih tuan-tuan. Ini ni, ni mesti nak benar, benar betul. Kita cakap kita tawakal kepada Allah. Banyak tawakal lah. Eh, sebab buat lagu. Tawakal lah. Tawakal lah. Tapi mulut cakap tawakal, hati tak bertawakal. Sekata Nabi SAW, bertawakal lah kamu seperti burung-burung di langit. Yang keluar dengan perut yang kosong balik dengan penuh yang penuh. Macam mana tawakal kamu kepada Allah Bergantung kamu kepada Allah Bukan hanya zikir Astagfirullah Astagfirullah Tapi hati tak dapat menghayati Apa yang awak zikirkan Bukan kata Allah, Allah. Tapi hati itu tak datang muka lima Allah tu masuk ke dalam. Ha, jadi kena betul-betul yakin. Ya tak? Ya Dengan Allah semua benda yang susah akan menjadi mudah. Tanpa Allah ada elemen Tuhan, benda yang mudah pun boleh menjadi susah. Kerana tak ada sentuhan daripada Allah SWT. Jadi Allah tunjukkan. Jadi betul-betul pergantungan kita. Hidup. Siapa yang berikan kita senang tuan-tuan? Allah. Siapa yang berikan kita susah tuan-tuan? Allah. Siapa yang berikan kita hajat kita makbul? Allah. Yang membuat sempit hajat kita? Allah. Jadi buat apa nak minta? Yang lain minta lah kepada dia. Jadi hati itu mesti bergantung kuat dengan Tuhan. Yang percaya di apa yang di tangan Allah, lebih percaya daripada apa yang di tangan kita sendiri. Kadang-kadang kita banyak... Tapi kita tak percaya Kalau aku dah belanja Saya sedekah Hilanglah duit saya Ya tak Kadang-kadang bila orang Kasih tabung Masuk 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 Bila dengar ceramah Saya dah ha, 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 Masuk sekali Alamat Alamak 50 Matilah aku Matilah aku Nak masuk 5 dolar Termasuk 50 Ya dia kata mati Padahal dekat bank Ada lagi 5 ribu lagi Tak mati-mati Ya tak Ada lagi 50 ribu Tak mati-mati Ya tak Kalau boleh nak tarik tu Sekian nak pilih Mana duit dia tu Ya ha, Jadi inilah gambaran Ya percaya apa yang Di tangan Allah lebih percaya daripada apa yang di tangan mereka sendiri sendiri. Pernah satu ketika Sayyidina Ali karramallahu wajah. Sayyidina Ali karramallahu wajah. Dia pergi kerja. Bila dia dah balik daripada kerja tersebut, ya dan nak belikan makanan untuk Sayyidatina Fatimah radhiyallahu anha. Dalam perjalanan jumpa dengan satu orang wahai Sayyidina Ali aku dah lama tak makan dan dua tiga hari aku tak makan tolonglah aku. Jadi tak sampai hati hati Sayyidina Ali penuh kasih sayang dia kasih juga orang tu. Dan dia percaya setiap yang apa yang dia keluarkan akan digajari oleh Tuhan. Gajari oleh Tuhan ni bukan benda ni maksudnya dia boleh jadi bermacam-macam benda lah tuan-tuan ya. Balik. Dia pun balik kat rumah Ya, dah balik kat rumah, isteri tanya, apa yang kau dah buat? Aku ada duit tapi tapi ada orang tak makan, aku kasih dia, aku tolong dengan dia. Jadi tak ada apa-apa ke? Tak ada apa-apa, tak apalah kita puasa. Ibu ya, bila dah, dah jadi gitu, orang pun pintu. Wahai Saidina Ali, ada barang ni, orang kasih kau buah ni. Kasih buah ni, tuan-tuan. Buah tu dalam bakul tu ada sembilan, Saidina Ali kira. Kira, eh sembilan, mana lagi satu? Orang tu cakap Ini orang kasih Macam mana kau boleh minta Sampai sepuluh pula Dia kata Ya tak ha? Ada mesti ada satu Kau semua cek Sekali cek-cek Orang Arab kan Dia punya jubah kan Besar-besarkan tangan Dia macam cina-cina Dia -Cina punya tangan tu Ya tak Sekali tersangkut Kat dalam jubah dia Yalah ada lagi satulah Kat dalam ni Tapi dia kata Wahai nak Ali Macam mana kau boleh tahu Dia kata Allah dah janjikan Ya Satu yang kau tanam Ya sepuluh yang kau akan dapat Ya tak kita buat baik dengan orang ni tuan-tuan Bukan makna orang tu mesti balas kita Orang lain yang balas kita Saya buat baik dengan Ustaz Selamat Bukan Ustaz Selamat pun yang balas saya Tiba-tiba eh salih pula yang datang buat makanan untuk saya Ya tak? Kita buat tolong orang ni ya Orang lain yang akan datang membantu kita jadi inilah yang dia yakin Tapi kita nak kena yakin lah tuan-tuan dia ha, Jadi Islam ni pun Rasulullah SAW dah berikan banyak contoh Rasulullah lebih mendahulukan orang daripada diri dia sendiri ya sampaikan Rasulullah ni satu contoh yang baik yang membuatkan orang sayang Rasulullah tak pernah pentingkan diri sendiri sampai ke Rasulullah katakan -kata dalam al-Quran Allah katakan -kata dalam kitab suci al-Quran laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alayhi ma anittum harisun 'alaykum bil mu'minin raufur rahim laqad ja'akum telah datang seorang nabi seorang rasul daripada kalangan kamu sendiri amat berat hati melihat kesulitan kamu ya harisun 'alaykum tamakkan kamu kamak apa yang baik bagi dia selalu dia minta untuk umat dia apa yang baik bagi umat, diri dia apa yang baik bagi umat dia pasti dia mintakan bagi eh, di, uh, kepada Allah untuk kita ya tak tak ada satu benda pun yang nabi tak mintakan bagi umat dia pernah satu ketika sayyidah aisyah radhiyallahu anha datang berjumpa dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Ya Rasulullah ya, Dia jumpa dengan uh, suami dia Nak manja-manja lah Biasalah Kekir semalam ya. Ha, ya, Nak manja-manja Ya tak Bila dia manja-manja Dia berkata Ya Rasulullah ya, Rasulullah berkata Wah Aisyah ya, Kalau kau ada permintaan Ada hajat Kau nak minta dengan aku Minta lah aku, Kalau aku mampu Aku kasih lah Minta lah Dia kata Ya, Aisyah pun sukalah Rasulullah offer ni apa yang kau nak ni minta lah dengan aku. Apa kata dia kepada saya? tidak Aisyah? Apa apa kata Aisyah kepada Rasulullah? Ya Rasulullah wahai suami aku aku nak minta satu. Kau doakanlah Allah ampunkan dosa aku subhanallah. Ini bini soleh ni tuan-tuan minta kepada suami, kau angkat tangan minta kepada Allah mudah-mudahan kau dia ampunkan dosa aku. Rasulullah pun angkat tangan pada ketika tu minta kepada Allah Subhanahu ya Allah ya Tuhanku kau ampunkanlah dosa isteri aku ni. Ya tak ampun kan Bila Rasulullah dah angkat tangan Bukan main gembira lagi Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha Tersenyum simpul dia Rasulullah pun tengok dia tersengah-sengah ni Apa hal ni ha, Rasulullah bertanya apa, apa hal kau senyum-senyum Dia kata Ya Rasulullah aku suka Dia kata Kau suka Dia kata Wahai Aisyah tahu ke engkau Aisyah apa ya Wahai suami aku Apa ya Rasulullah Dia kata Inilah doa yang aku minta kepada Allah pada tiap-tiap malam aku bersembahyang kepada umatku supaya Allah ampunkan mereka semua subhanallah sebelum dia doakan isteri dia doa tu dah menjadi lazim dia tiap-tiap malam dia minta ampun untuk umat dia subhanallah ya tak setiap malam dia minta itu yang hadiah istimewa untuk isteri itu setiap malam dia buat untuk umat dia subhanallah ya rabbi salim salim sakilni ala uh, sakil alayya wa khaffif ala ummati walaupun dia pernah tak nak merasa satu ketika Rasulullah nak rasakan mati tu macam mana. Malaikat datang action angkat sikit aja. Sakitnya dia kata. Sakitnya sampaikan malaikat Jibril gelabah kelang kabut turun datang jumpa dengan Rasulullah ya Muhammad. Ini baru 20 30% dah ringan dah daripada orang biasa. Kira orang saleh tu 20 30% lagi ringan tu. Ya tak? Balik saleh mana pun 20 30% lebih ringan daripada orang biasa. Apa kata Nabi kalau begitu sakil alayya wa khafif ala ummati. Ya ke sampai begitu kalau begitu biarlah tak apa aku yang berat beratkan aku ringankan umatku. Ringan kau sayang dengan kita tuan-tuan. Apa yang memberatkan kita Nabi ni tak sampai hati sampai anak dia nak minta pembantu rumah Rasulullah SAW ke depan kan anak dia nak ke kamu aku ajarkan kamu satu amalan kalau kamu beramal kamu tidak akan rasa penat waktu pagi apa dia baca subhanallah 33 kali alhamdulillah sebelum tidur 33 kali Allahu akbar 33 kali kau bangun akan segar nanti subhanallah pada hamba sahaya semua tak kasihan ini contoh-contoh sebab tu sahabat-sahabat bertunggu bertangga di rumah nabi ya tak nabi ni adalah seorang yang hatinya penuh dengan kasih sayang Baik dengan lelaki Kalau Nabi ni cium budak Macam cium bunga Nabi dia penuh full of love Dia tak ada buat benda-benda kerosakan di atas muka bumi ya, Vandalism semua tak ada Rasulullah tak Sampai Rasulullah kata nak perang masuk pun Rasulullah tak tombangkan pokok Rasulullah tak ada rosak-rosakkan rumah orang Tak ada tumbang tombangkan pokok Tak ada bunuh budak kecil Dia hanya bunuh orang yang menyerang mereka Musuh saja Ya tak Bukan semua orang Dia bunuh dalam peperangan tu Askar dengan askar Ya tak Siapa yang nak keluar menentang itu yang aku bunuh Bukan semua orang dia mas bunuh. Tidak. Wala tabul fasada fil ardh. Jangan kamu menaburkan kerosakan di atas muka bumi. Allah tak suka. Dia ya, tak. Jadi inilah eh? macam mana orang melihat Rasulullah dakwah. Baca kita lah tuan-tuan. Kita tengok bila kita nampak satu orang putih masuk ke negeri kita. Kita nampak orang putih ni macam maaf lah umumnya. Macam sikit ada hormat lah. Sikit ada hormat. Ya tak? Sikit ada hormat. Pasal apa kita ada hormat dengan dia? Ada orang lah tapi biasalah umum. Saya tak cakap diri ya umum ya. Pada saya biasa aja. Ya tak tapi kadang-kadang ada orang tu macam hormat orang putih lah. Pasal apa tuan-tuan? Kita pun tak boleh salahkan. Pasal orang putih yang masuk dalam negeri kita semua full of education. Orang yang educate, educated masuk. Kita ada nampak orang-orang orang orang putih minta sedekah ada. Kita ada nampak orang putih minta-minta tolong ada. Ya tak siapa yang kita nampak orang minta sedekah tu siapa? Ya tak? Orang mana? Ya tak? Makin nak raya makin ramai ni kat mana? Bukan Masjid Abdul Razak lah. Lain sikit lah. Luar sikit lah. Ya tak? Maaf. Maaf lah. Sebab tu saya selalu bawa orang pergi umrah, pergi haji. Ya, Saya selalu kata orang tanya. Ustaz sebelum nak pergi makam Nabi Sunat kita banyak bersedekah. Nak sedekah dengan siapa? Ya tak? Sekarang dekat Mekah pun dah tak banyak lagi orang yang minta tolong. Tangan tercepit gini ke apa begini begini. Nak kasih siapa? Saya kasih-kasih dengan orang-orang yang pekerja-pekerja kat masjid ni. Gaji mereka tak seberapa Datang dari India Datang dari Indonesia Ya tak gaji 400 dolar Singapura saja satu bulan Tolong mereka Kasih sedekah-sedekah 5 rial ke 2 rial ke 4 rial Saya kata orang yang bekerja Itu lebih layak awak bantu Daripada orang yang hanya minta-minta saja Minta-minta satu hari 50-60 dolar tuan-tuan Deng-deng-deng Sekali tengok 100 dolar Aku dah dapat 100 Buat apalah aku nak kerja lagi Betul tak? Lagi-lagi kena pula jemaah Masjid Abdul Razak. Lagi best eh, dia kata. Eh, uh, rumah besar, kucing pun besar dia kata. Ha, ah, ya tak? Dapat pula 5 dolar, 10 dolar, 20 dolar. Rezeki je oranglah. Iyalah, tapi awak mengajar bangsa awak meminta Awak mengajar bangsa awak supaya meminta maaf lah. Mungkin ada yang tak setuju ya. Sebab Allah kata orang-orang seperti ini akan dibangkitkan oleh Allah dengan tak ada muka. Pasal dia dah banyak jual muka dekat dunia. Ini hadir kursi tuan-tuan. Baca. Kat dunia dia akhirat dia tak ada muka Muka dia hilang Kalau kita didik masyarakat kita begitu Kalau kita nampak dia betul-betul susah bantu tak apa Tapi kalau hari-hari muka tu je <g tussen> Ya tak? Tak ada harapan nampak Ya <g tussen> <Hai t tussen> tak? Sekali-sekali betul Kalau dia betul susah apa salah kita bantu Bantulah Tak ada orang salah Tapi kalau dia jadi budaya Bila nak bulan Ramadan dia ramai yang datang Tak mana-mana datang Ya Hai, tak? Itu yang kita tak nak sebenarnya Orang jadi pandang rendah pasal itulah Cuba awak tengok ada bangsa asing Kalau nak jual pun nak tisu tak I, I'm business dia kata I'm not, I'm not asking your money I'm selling dia kata Itu harga diri Itulah harga diri Tuan-tuan Harga diri itu masih tinggi Sebab tu Melayu orang-orang Melayu ni Ada dia punya pepatah yang hebat Biar putih tulang jangan putih mata Betul tak? Biar putih tulang jangan putih mata Mata pecah mata apa? Kena kait track Moga maknanya jangan sampai kita hilang harga diri kita Harga diri kita tu mesti ting tinggi Jadi mudah-mudahan dengan sikit sebanyak ni tuan-tuan dan Islam ni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam selalu mengatakan al mu'minu qawi khairun wa ahabbu ila Allah bil mu'min ad Orang Islam yang kuat lebih Allah sayang lebih Allah cinta daripada Islam yang lemah. Kuat dia apa yang kuat? Otak mesti kuat. Iman mesti kuat jiwa emosi kita mesti kuat tak boleh cengeng tak boleh putus asa tak boleh cepat rasa tak kena delete tu semua delete perkataan putus asa cengeng Ha, sikit kena cuba ada betuan ya la tuqnatu rahmatillah wa rauhilla innahu may illa qaumul kafirin jangan kamu pernah berputus asa dengan rahmat Allah ya tak di sebalik ujian pasti ada kemanisan di sebalik kesusahan pasti ada kesenangan di sebalik sesuatu yang menimpa kamu pasti ada kemudahan ya tak yakin Ya, jangan asyik tengok ya kita lemah aja. Asyik nak tengok je orang lain hebat ni hebat. Orang Islam lagi hebat. Tengok pelangi atas kepala kita, jangan asyik sibuk pelangi atas kepala orang. Ya tak orang ni orang lah Tapi kita mencipta pelangi atas kepala kita sendiri. Ya, tapi kita mesti nak, nak merasa hebat orang Islam ni hebat. Al mukminu qawi. Ingat orang yang Allah lebih suka tu bukan orang yang lemah pegang tasbih hari-hari begini ya tidak. Al mukminu qawi. Qawi tu apa maknanya apa? Jiwa dia mesti kuat, ibadat dia kuat, emosinya kuat, otaknya kuat, ha, ekonominya kuat. Ini yang nak. Ini orang Islam. Al-Mu'minu Qawi. Khairun wa ahabu. Lebih Allah suka, lebih Allah sayang daripada orang yang lemah. Ya. Duduk gini. Ah, ini, ini lemahlah tuan-tuan. Ya. Ha, ah lemah. Lemah. Ya tak? Lemah. Jadi kita mesti jadi orang Islam yang kuat. Orang Islam yang berciri ke Islam. Ada orang kata identiti masyarakat Islam. Ya. Ada orang kata jiwa yang penyayang ya, Ada yang kata jiwa ketegasan Kita mungkin boleh berbeza Tapi kita boleh bekerja sah, sama Jadi sebaik-baik manusia adalah orang yang paling menafaat kepada manusia yang lain Mudah-mudahan dengan sedikit penyampaian ini Ya tak? Ya Allah apa Allah akan membukakan hati kita Ya untuk kita terus bangkit menunjukkan contoh-contoh yang terbaik. Inna mabu istu liutam mimma Lakat kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah. Dalam diri Nabi, diri Rasul itu ada contoh-contoh tauladan yang terbaik. Dan antara didikan yang Rasulullah yang baik, yang Rasulullah dapat paparkan dalam keluarga Rasulullah, salah satu yang saya cakap dengan awak, contoh, Rasulullah selalu mengutamakan orang lebih daripada diri dia sendiri. Sampai didikan tersebut tu mendarah daging dalam diri Sayyidatina Aisyah. Satu ketika orang datang ke rumah Rasulullah, orang menghadiahkan Rasulullah selepas Rasulullah wafat kepada Aisyah ni seekor, ke, kepala seekor kambing kerana penghormatan kalau ke Indonesia pun orang kalau sembelih kambing waktu korban kepala kasih pak lora ah kalau kat sini kepala kau nak buat apa nak cekik kepala dia kata <laughs> kena suruh aku buat kepala dia hentak kepala kau dia kata ya tapi tidak tu penghormatan kalau di sana tu penghormatan dia dah dapat kepala kambing dia kata tak apa mungkin ada orang sebelah aku yang lebih memerlukan lebih daripada aku Ya tak? Orang ni pun tak apalah dia bawa lah kepala kambing tu pergi sebelah jiran dia. Jiran dia pun kata mungkin ada orang yang di sana yang lebih memerlukan kepada aku. Satu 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 satu, satu belas kali balik ke rumah Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha. Sampai ke rumah Aisyah tak ada orang nak ambil. Begitu sekali sifat sayang, sifat cinta, sifat kasih. Kita sebagai dalam satu masyarakat tuan-tuan bersatu kita teguh, bercerai kita roboh. Kita dah jadi satu golongan yang minoriti. Kalau kita tak bantu masyarakat kita sendiri, siapa yang akan membantu kita? Kalau kita merosakkan masyarakat kita sendiri, ya, jangan mudah melata bila ada apa masalah tentang orang Islam. Memang let is water flow by its own level. Maksudnya, mesti kita nak buat macam mana? Tetap ada yang dalam dunia ni, ada yang baik, ada yang buruk, ada yang jahat, ada yang betul. Ya tak? Ha, jadi yang baik. Jadi Wallahualam Ustaz, Jadi kita mesti orang Islam mesti ada peribadi yang kuat. Kalau kita bersatu, kita mampu menjadi satu bangsa yang lebih kuat. Ya, dan jangan hanya mengharapkan sumbangan orang. Kita juga menyumbang kepada kebaikan. Ya, apa tu? Orang kata apa? Apa tu? Liadul olia khairu min aliyadi sufla. Tangan yang memberi lebih baik daripada tangan yang di bawah yang menerima. Ya tak? Banyak akan memberi? Banyak akan memberi? Dan Allah telah berjanji. Allah tak akan pernah berhenti memberi. Melainkan awak berhenti memberi. Ya berdoa Adam. Ha? Ya? Umfik tunfik dia kata. Tunfik umfik. Ya, kamu beri aku akan beri. Aku akan makan Nabi Wasallam dan aku tak akan berhenti memberi melainkan engkau berhenti memberi. Jadi beri itu apa? Apa yang kita beri bukan duit saja kita beri. Senyuman kita beri. Ya tak? Ya. tabas fi waji akhi kasadaka Walaupun kamu tak ada duit Nampakkan di depan orang yang memerlukan Senyum pun satu sedekah Ya tak? Eh, senyum pun satu sedekah bantu dia daripada pandangan bantu dia daripada ilmu pengetahuan didik di apa yang kamu mampu dia ini namakan knowledge management ya kita membantu satu-satu bangsa kita anak-anak generasi kita supaya dapat bangkit daripada keletihan ini Mudah-mudahan masyarakat kita akan tetap dipandang tinggi jika kita diberi ilmu tuan, tuan Kita dah tak boleh nak lawan dengan harta, lawanlah dengan ilmu pengetahuan. Mudah-mudahan dengan ilmu tu kita dapat menjadi ya yang di, apa sesuatu bangsa yang dapat dihormati oleh bangsa yang lain dan menjadi harapan. Mudah-mudahan ya kita disebut dipelihara Tuhan daripada aa, kekecewaan, daripada aa, daripada apa tu, daripada apa daripada kelemahan dan mudah-mudahan bangsa kita masyarakat kita sentiasa dipelihara Tuhan insya-Allah amin amin ya rabbal alamin cukuplah sampai di situ sikit sebanyak sebagai sikit tazkirah lah tuan-tuan ya tazkirah pencetuskan rasa semangat mudah-mudahan ya Allah tu tetap, apa kata Nabi sallallahu alaihi wasallam sebagai penutup apa tu la ta'asu min rauhilla innahu may ya'asu illa qawm kafir jangan kamu pernah berputus asa dengan rahmat Allah Baik dengan ujian, baik dengan dugaan, baik dengan apa. Lagi banyak nikmat yang Allah berikan kepada kita, lagi banyak cubaan kita. Itu kita mesti masuk dalam kepala. Makin banyak kurniaan yang Allah berikan, rumah besar apa besar, cubaan pun besar. Ya tak? Jangan ingat yang tumbuh di sini ni, rumah besar-besar, cubaannya kecil. Cubaannya lagi besar, macam nak kiamat dia kena. Ya tak? Makin besar kelebihan awak, makin kuat cubaan awak. Makin banyak kemampuan awak, makin kuat ujian awak. Sebab tu macam pokok yang tinggi tuan-tuan. Dan bersedialah dan mukmin yang kuat lebih baik daripada mukmin yang lemah wallahu alam bisawab mudah-mudahan kita menjadi mukmin yang di diterima oleh Allah Subhanahu taala dan diberikan bantuan seperti mana diberikan orang-orang yang Allah pernah sayang daripada sahabat-sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayidina Muhammadin wa ala alihi wasahbihi ajma'in. Ya Allah ya Tuhan kami yang Maha Pengasih lagi Maha Pemurah, ya Allah. Kau lah yang telah melihat perhimpunan jemaah kami pada malam ini, ya Allah. Ada di antara kami yang lemah, kau kuatkanlah kami, ya Allah. Ada di antara kami yang sakit ke sembuhkanlah penyakit kami zahir maupun yang batin ya Allah ada di antara kami yang sedang dalam keadaan merintih kau kabulkanlah hajat-hajat kami bantulah kami bimbinglah kami dan sayangilah kami ya Allah ya Allah ya Tuhan kami peliharalah kedua ibu bapa kami dalam kebaikan dunia dan akhiratmu ya Allah masukkanlah ia ke dalam syurga firdaus mu ya Allah ya Allah ya Tuhan kami tutupkanlah segala keaiban kami bantulah kami pimpinlah kami dan pimpinlah ahli keluarga kami ya Allah ya Allah ya Tuhan kami luluskanlah anak-anak kami dalam peperiksaan mereka yang akan datang ya Allah bantulah mereka dalam menjawab peperiksaan dan jadikan mereka anak yang saleh dan salihah ya Allah ya Allah ya Tuhan kami pandanglah kami lihatlah kami dan sayangilah kami ya Allah jadikanlah kami hamba-hamba yang -hamba pandai bersyukur yang taat yang saleh yang selalu tekun dan patuh di atas segala perintahmu ya Allah اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرهوم وتفرقنا من بعد تفرقا معصوم ولا تجعل فينا ولا بيننا ولا منا شقيا ولا مترودا ولا محروم بمنك وفضلك يا اكرم الاكرمين يا خير الناصرين برحمتك يا ارحم الراحمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين تقبل الله منا ومنكم